Kerajaan memperuntukkan RM25 juta sebagai komitmen pelaksanaan inisiatif reformasi kerenah birokrasi RKB dengan sasaran pelaksanaan 500 projek pada 2025. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Samsul Azri Abu Bakar berkata, semua kementerian, agensi, kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan diseru untuk mendaftar dan melaksanakan projek RKB baru bagi 2025. Peruntukan ini adalah peluang untuk kita mencipta perubahan yang nyata dan memberikan kesan positif kepada rakyat. Justru saya menyeru semua pihak untuk mengambil langkah segera dengan mengenal pasti projek RKB yang bersesuaian di peringkat jabatan dan agensi masing-masing dan memastikan pelaksanaannya berjalan lancar. Tan Sri Samsul Azri berkata demikian ketika berucap pada majlis penutup Konvensyen Nasional Reformasi Perkhidmatan Awam 2024 di Ibu Negara pada Ahad. Dengan sistem pemantauan berterusan seperti RKB ini, Perkhidmatan Awam dapat berfungsi sebagai pemangkin kepada produktiviti awam dan swasta. Langkah ini bertujuan mewujudkan persekitaran kawal selia yang kondusif bagi menyokong pertumbuhan ekonomi dan meningkatkan daya saing negara, seterusnya meningkatkan produktiviti nasional selain memperbaik indikator birokrasi dalam laporan daya saing dunia. Sebagai salah satu harimau Asia, kita pernah penyampaian CJ penghargaan.